Waktunya dia belum tutup lagi ke apa? Apa pun tak tahu. Tutup apa tak boleh jalan tu pak? Sebab kita lalu tu. Tak apa nak masuk sebelah sana. Dua agak. Oh boleh masuk lagi ni. Nanti kejap lagi pukul lepas dia tutup. Ambil surveillance tengok. Roti Johnson. Ataupun mie jalan sampai sana apa ni? Ada dah jual ke? Ada belum buka lah. Ha? Okey, kita parking kat sana. Ada sos haggis. Tengok dulu. Ada sos haggis tikka. Dia tak berani nak jual. Dia kena lepas lah. Dia kena saman. Tengah prepare. Sos haggis tikka. Tak ada ke? Ayam madu ada kat situ. Ayah nak nasi ayam madu. Selalu apa beli otak-otak. Buka-buka lagi. Okay. Okay. Ada jeli kelapa. Ada nasi ayam tu. Ada jeli kelapa kat situ. Ha, adik pun nampak nasi ayam. Betul-betul. Ha, itulah. Tapi apa, tengoklah tak menarik malah. Adik tak. Tahun ni kita pakai baju sedendam lagi. Sayang, ada pelbagai pilihan terbaru dengan corak menarik. Baju tambah sokongan ini apa? Air. Sekarang air orang guna plastik. Baru 3.5 kan? Ada nak warna pink. Delta ais si baru. Yelah, kalau dah penuh nanti ni tak sekejap kan? Orang tak ramai. Oh, dah boleh. Atok you long ago, one arrow. Tak tahu saya ni boleh parking ke tak sekejap. Ha? Eh, takut ada tempat orang meniaga je. Kejap je. Macam belum buka ya? Ada tadi. Apa nak tengok yang pecel lah. Apa nak tengok pecel.